ASEAN ditubuhkan untuk meningkatkan semangat setia, kawan dan keserantauan. Terangkan manfaat Malaysia menganggotai ASEAN. Deklarasi Zon Aman Bebas dan Berkecuali, ZOKFAN. Perubahan dasar luar Malaysia yang berkecuali, menjalin hubungan dengan China dan diiktiraf kuasa besar seperti Amerika Syarikat. Penyelesaian konflik serantau. Malaysia aktif menyelesaikan konflik politik di Vietnam dan Kemboja berkaitan ancaman komunis dan pelarian. Malaysia menyeru kuasa besar tidak campur tangan di Vietnam. Kerjasama ekonomi. Negara anggota ASEAN merupakan rakan dagangan Malaysia yang penting. Projek industri ASEAN dilaksanakan seperti pengeluaran baja yuria di Malaysia, pemotongan cukai barangan melalui skim keutamaan perdagangan. Kerjasama sosial. Dalam pendidikannya itu penubuhan SIMIO, contohnya pertukaran pelajar dan penubuhan REGSAM, mengadakan sukansi dan kerjasama kebudayaan seperti mengadakan festival kebudayaan.